Pirang na simang sa kandilon remsak suang ni ya getal kepa video na sing ada alde dari bukri ang minga hada na simang ni sa barang din kujenggen sa barang din king nok mo tiba sing ada al sari ang nak minga ri ang ini nak minga mandirang ni video upload ka ko ni muna ansing ansing lakine ketunga tuban siman sing cuma ansing na kredit ni ketua ansing nuan kon ayu mandirang wik bungjuk kari singo da oino ma pick up re bagian pick up ori angen songni mandirang meng apsan kam ka ana icha ni songo de yan kepen bia prang ko ni na kam ka a deba anga thang di khaja thang kha kon phai meng re na maing juk Kai coba jok. Ina minjok tao. Kurin gak singa. Yang subong cak pabiap ni jao. Gering rara jok. Yang nak minjok cina, ya kari gak duduk. Hai jojo video kan yang nak. Helicopter ibu cina deh. Insya Allah. Baca. Ya. Ya, sok baha, tari bukri. Taji, kena aku lah taji. Taji ni doang ni. Mandi bang ane nak deh. Oh. Hai lo tak kena nunggu dah. Weh. Kat pi pari dia nak sungdi. Ya. Dari pokok ibu apa jenis gaya weh mo. Kerja kerja di mana kerja cerita. Weh. Kapat tu pat dah dina. Midap samdap biha ibu mama. Ha? Oh singpan. Ha? Midap samdap ibu mama ni ha. Baik, speaker mana nanti? Oh, Google siapa nak call sukba? Hello. Nama sukba apa? Ayo. Ni apa nih cara nunggu? Nih cara, dok nih cara. Oh. Hai, berumbu, berumbu. Ibu, ibu, ibu. Angni, songni, mandirang, bisarang, muba, anurang. Ya, abris lah. Ansi apa mu? Nak sok distrik baju pican. Kau bangi kau mah. Ah video kau apa sabtu juk bangga. Zaman zaman hai video kau nak maju kau. Ada lagi juk kau. Yo niak juk. Kau sana mah. Ayah ni ung juk. Iku duga tan. Ayah niat terungan ayah. Tuh ni ung juk duga tun. Ayah. Abi cuak bibir. Hendi mau kita. Abu. Ya. Thank you.
buat singan coklat. Ibarat budak sumba Nina, ikut dengan merendah. Selamat cepat. Lebih mobil. Sorry bapak. Kalem. Oi, kau cincin kemana? Kau mandi bawa nggak cuci? Video. Tak okay, ibu bapak ngaya. Tak lebih biar. Kak Man cukup nak sungguh. Bang Bibi hai. Lama kat sini. Kat sini kata bang. Orang mandi rada lebat ngasai. Wah, breh. Bano sekolah cuma. Oh, cakap berbarang. Oh. Cuma. Ya, mandi bagi bapak ingat rok. Kak Syu, Kak Syu. Mandi bapak ngah. Kak Maci yang ingat tau. Mai keberang tu main tu. Aina. Mana? Bu Aina. Oh. Oh ya Aina tu mana? Hi. Aina ni nama mana? Jaksu apa jaksu ni nun? Oh, si tungja. Yeay. Aina tu pula. Dek bang dia no Aina ni aku pun nak sumpah. Aina ni nak nama apa ya? Wo Aina Aina ge dongje jo. Oi no chani phalgin khunde. Mo ino chani phalgin khumrom bunu. Ma chani phaljo. Cái mạch vừa gọi đi ước chạy nhưng phải vừa ra mình đi à. À xăm khu. Dạ. Ây da. Nóc nó mặn ra gì à dạ. Nó mặn đi nóc còn đi nóc đi phụt được hả thù. Ở bên anh gỡ xuống đi. Tahu cuma ini wah kosak siang namanya. Ini wah, ya aku memang asal kalah di mana ya. Viewpoint. Nak ke? Ini untuk mana? Kak nak cuma? Ayah. Oh ya kon. Viewpoint gua. Ini naik bay. Ini kan orang cuma. Cokai bah, ini yang nak buat. Kau tengok tengok sendiri. Wei wei wei, sekarang bah kencing jom ni. Yo. Eh, cokon apa ibu? Eh, cokon apa nak mana? Wangi nak wangi. Sang jenisnya? Sang siapa? Eh, mandi buat ikan dong tu punya. Iskandar berem, iskandar berem. Wow, hansing-hansing. Ya, aku sakku nih. Ini atau wayan. Sakku nih. Ya, aku nanggung. Jangan gajun aja, tau.
Mandi bak ngah ini gak juga kan? Ya sih, tunggu ateng. Ini gue ciri ngarung dimu. Bareng jana. Ayo foto kak orang gak suina ya. Ya selah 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 nak datang. Balwa nang mau ayo sang adimu ya burang dari gue Baptist Church gitunya kak Tejo. Lai apa gemukut? Apa kena siksik cukup mana ya?